Apakah benda yang paling penting sekali untuk kita minta kat Tuhan? Kalau sekarang ni, kalau saya habaq kat tuan-tuan, tuan-tuan dalam 5 minit lagi langit akan terbuka dalam bahasa kita lah kan. Siapa saja minta hajat, Tuhan akan bagi. Kalaulah kata macam tu lah, andai kata. Benda apa tuan-tuan teringat nak minta lagi? Tanah tambah lagi 10 ekar? Nak tukar kereta baru? Tak apa, tak, bukan saya suruh jawab. Ni, fikir kalau ada peluang ni. Setengah orang kata, ni nak minta kalau boleh nak sihat kaki duduk sakit. Duduk minta lama lah. Tuan-tuan, apabila Tuhan kata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Perkara yang isti'anah, minta pertolongan dengan Tuhan. Banyak benda kita kena minta. Tapi hak pertama dia ajak, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Semua benda tuan-tuan dalam dunia ni tidak selebih penting daripada mengetahui jalan yang lurus. Buta huruf tak kerti baca pun, tapi kalau tahu jalan yang lurus yang Allah redha, lebih baik daripada jadi profesor tapi tak tahu jalan yang lurus. Duduk dalam istana mewah, makanan banyak, kaya, tapi kata tak tahu jalan yang lurus, lebih baik hidup miskin tapi tahu jalan yang lurus. Kerana di sini akan berakhir. Tadi kita sebut dah, Malik yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Tuan-tuan, ada satu budak tu, Sabah kan mana tau, dia masuk Kristian kononnya lah. Saya pun tak tahu cerita dia betul. Dia rakam dalam YouTube. Dia kata orang Islam sendiri, dia pun kata dia pun sesat. Tu dia pun minta ihdinas siratal mustaqim. Padahal dia pun sembahyang. Sebab tu saya keluar agama dia tahu, Islam. Pasal dia pun sembahyang, tapi dia pun tahu dia pun sesat. Tu dia pun minta ihdinas siratal mustaqim. Tuan-tuan nak kata apa dia apa? Kalau dia kata, dah tahu dah semayang, bukan orang semayang ni orang betul. Pasal apa minta tunjuk jalan yang lurus? Katanya hampa tak lurus lagi lah. Tak begitu? Sebab tu para ulama, hidayah ni banyak dalam hidup ni. Dan kehidupan ini pula banyak, bermacam-macam. Setiap detik kita memerlukan jalan yang lurus ditunjuk oleh Tuhan. Ada telinga, ada mata, juga hidayah, panca indera Tuhan bagi. Hawas. Tahu agama yang benar, hidayah. Nak boleh ikut agama yang benar, perlulah lagi hidayah yang disebut sebagai hidayatut taufiq. Bukan semua orang, kebanyakan orang Islam tahu tak kata sembahyang wajib? Tahu tak? Tahu. Tapi bukan semua solat. Tahu tak kata tak boleh merosakkan diri? Tahu. Tapi ada minum daun ketum, minum juga. Cakoroy. Tu itu saya sebut ni, kita pi apa? Kayu bisikal. Jumpa kawan yang tu. Nak bagi zakat ni, miskin. Miskin. Dia dapat peruntukan dah pakai miskin. Rumah banyak daun ketum. Tengok rumah daun ketum, tak tahu kita ditumbuh niri, cik, bunyi pun. Kemas. Yang tumbuh sendiri pun siap dengan ada pipe ni, pipe ayam kat belakang. Dengan pipe-pipe sekali tumbuh sendiri. Subuk elok lah. Mari saya kata gitu kat orang ambil zakat.
Kita kalau jumpa satu orang kata kat kita, saya ni miskin lah, tolonglah, nak makan pun tak ada. Miskin lah, kena bagi fakir miskin. Tengah-tengah duduk bersembang, dia ambil duit RM15 dalam poket dia, dia tahu buang dalam sungai lah, atau buang dalam tong sampah. Tu pun dia ambil, dia cucuh dia bakar. RM15, RM17. Kita kata, kata miskin tadi. Ajak ayah ni bakar RM15, RM17, tak mau. Bagi kat saya nak beli beras, tak ada duit. Kita tak bagi, tengok dia. Duit hang hampir bakar, hang meminta duit kita beli beras. Orang isap rokok macam tu kan. Nak kata habis, hang tu nak kata. Mereka main minta zakat. Nak beli beras, beras RM12. Kotak rokok RM17. Betul tak? Tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan mana pernah isap rokok. Saya tanya dia apa? RM17, siap tunjuk lagi. Rengkung tercabut lah, jantung terkeluar lah. Dia beli boleh. Tu yang kata manusia ni, terang-terang kotak tu tunjuk bahaya. Dia isap juga. Bukan dia tak tahu kata bahaya kok. Bahaya tu tak nampak dia tunjuk. Tapi pasal dia isap. Tahu saja tak cukup. Betul tak? Kena ada taufik. Kena ada bimbingan Tuhan. Solat. Lepas solat, kita keluar daripada solat. Jumpa dengan berbagai kehidupan, nak diamalkan ajaran Tuhan. Daripada berjumpa manusia, urus anak isteri, urus diri sendiri, uruskan negara, uruskan macam-macam. Semua ni memerlukan bimbingan Tuhan. Dia kena tunjuk kita. Kadang-kadang orang tu bak semayang betul. Bak politik tak betul. Bab semayang betul. Bab duit tak betul. Semayang. Orang bagi amanah duit hilang. Maka patutnya tak berlakulah. Sebab tiap-tiap hari. Ihdinas siratan. Mustaqim. Minta Tuhan tunjuk kita jalan yang lurus.